Tak dengar tau suara. Oh, boleh broadcast kan? Ya. Dah. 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 Untunglah. Untunglah. Ya. Okey, tengok sini satu. Gila punya. Satu, dua, tiga. Okey. Ujuh, boleh buat dulu. Gila punya. Eh, dah belum? Dah. Quick, quick, quick. Facebook, Facebook, Facebook. Mana ada Can we just like cakap aja kan? Boleh kan? Boleh. Yeah. Nak type pun boleh. Okay, abang kata dia duduk type, I like cakap. Tak lama main je lah. Tak dengar ni kat sini. Tak strong. Have to do the comment. Oh, sini. Kita ya. Tekan hantar tak boleh tekan. You guys, kalau tak nak chat pun tak apa. Just jawab cakap je. Right. Tapi masalah je sangat susah. Ambil soalan yang penting-penting je lah. Jom banyak Hairul. Hairul cakap kat Weda. Kat Weda soal. Hello, hi. Kita saya nak Zain tak ada sebab hari ini dia shooting. So dia pun NX 7 hari plan ada dengan dia. Hari ini dengan Hairul. Haa, budak jahat. Okay, kat sini budak jahat tak ada. Yang ada pun kat beda. Kak Dani dari mana? Kak Dani daripada syuting dekat Tungku tadi. So, terus datang sini. Bagi sama syuting pada? Hairul pun hari ini last day. So, dah habis tadi. It's a wrap for Ikram. Yeah, Ikram dah habis. Saya diorang masih syuting lagi. Esok kita orang di PD. Bye. Gede ya. Tak baik ikut. Diorang dia ada scene. Merah? Yeah. Orange? Bukan merah. Hi. Thank you. It's a blessing. Oh, I love you, Ikram, chat. I love you too. Kecek sikit Kelantan kata. Kecek Kelantan? Oh, kau ni kecek Kelantan. Hak ni Kelantan. Hak ni Kelantan. Hak ni bukan Kelantan. Oh. Apa-apa pula skrip dalam cerita tu, dia baca pada Nelly. Nelly banyak ajar. Masa Kelantan. Tapi yang pasal aku gilakan kau tu, itu idea Nelly. Haa, Nelly cakap tu. Gila? Tu. Aku gilakan kau lah gila. Gemuk? Gemuk tu dia kurang jadi. Wah, I love you too. I love you too, Antasha. Tak sempat. Yeah, hi. You cakap lah. Ni macam laju sangat, so macam nak masa satu tak nak depressing sekejap eh. So dia type, so dia akan cakap korang. Hi. Cakap no please. KL dengan Abang Harul, ada di semak cia. Bila begitu. Kenapa tadi cakap? Tahu tak bagi kat sini. Budak. Harul kat topi. Senapai. Lajunya.
Senapan yang paling suka you? Senapan yang dia suka. Banyak scene yang suka sebab semua scene tu kita orang rasa tak banyak lah. Tapi dengan dia best sebab dengan Zain pun best juga. Tapi yang Zain tu dia macam kena buat matang sikit lah sebab dia kebenaran cerita tu dia usia. So dengan Hairo ni connection dia pun ada sebab Hairo dia budak-budak sikit. Banyak boleh main-main dari segi untuk kacau dia bagi puyo, dia. Puyo. Dia yang puyo, Hairo tak? Mana Zain? Zain kan shooting yang dia cakap tadi. Okay, ramainya. Episode terakhir is next week. So, ni last week untuk dia, lepas tu next week dah habis. Ini semua poyo. Okay, nanti belajar dekat Segi College Subang. Sini apa boleh mencabar? Scene yang paling mencabar ending scene lah. Nak tahu kena tengok lah. Susah nak cakap. Jawab scene yang mencabar? Banyak sebab scene mencabar tak lah. Sebab semua scene jadi kendera ada one point tu. Jadi kendera, dera, satu point tu jadi macam fun-fun kan. So masa mencabar tu ni is tak mencabar tapi susah sikit bila you know kek ada satu and dia kena tebek kat muka and benda tu macam tak boleh buat baik kali sebab ada satu kek je yang pandai-pandai and dengan muka kena letak durian semua tu. Hai Hari suruh nyanyi. Nyanyi apa? Okay, Ika ni memang ada tim nyanyi, seriously. Dia dulu before dia pelakon nak jadi nyanyi. Dia macam ni, dia pandai main gitar apa semua. Dia nak masuk band tapi macam kena reject tak tahu kenapa. So nyanyi lah sikit, prove them dia orang salah. Dulu nak buat album, konon dia nyanyi tapi tak dapat. Sebab suara tak sedap. So sebab tu dia pelakon. Nak jadi pelakon susah. Dia stuntman dulu, itulah cerita saya. Nak menyanyi memang tak boleh lah. Sebab tu saya kena buang pada band saya. Okay, tak. Nelly tak ada kembar. Nelly punya kakak, Kasha. Kita orang sama sangat tapi orang ingat tu kembar. Sebenarnya tak, tu orang pribadi je. Kasha Senrose. Kadang-kadang gambar kakak Nelly, dia orang tag gambar Nelly. Sebenarnya tak, tu kakak Nelly. Ada pun confused juga sebenarnya. Okay, so... Nelly lagi nus. Tada! Sepuluh perkara yang anda tak tahu tentang saya, Nadia. First, saya tak tahu pasal Nelly. Nelly tak tahu. Setakat Hairo dulu lah. Kau buat dulu. Hairo dulu. Saya malu. Okay, gila. Okay. Sepuluhnya anda tak tahu pasal Hairo. Okay, yang pertama eh. Yang pertama, sebelum saya berlakon, saya seorang stuntman. Saya bekerja di belakang tabir. Itu yang pertama. So, yang pertama awak pula? Okay. Yang pertama Nelly, apa yang tak tahu, Nelly tak boleh makan pedas. Ya Allah, lemnya. Okay, dia tak boleh makan pedas. Apa-apa je tapi tak boleh pedas. Itu pertama. Kedua? Kedua, okay. Hairul. Takut dengan satu binatang. Binatang tu agak menggelikan. Memang geli. Itu je boleh beritahu. Nak tahu apa? Cakap nampak saya tak takut apa-apa. Tak, memang takut. Tapi nak cakap malu. Tak payahlah, anda fikir sendiri lah. Yang kedua pula. Okay, Nelly. Paling Nelly suka binatang is lion and buaya. Dua tu seksi lah kat mana. Very seksi. Lion tu very man. And kukedah tu very ego. So, Nelly suka dua tu. Dia nak cakap binatang tu dah. Binatang lipas je. Betul, saya dah takut dengan lipas sebenarnya. Geli, takut. Maybe anda tak tahu yang Nelly baru 18 tahun. Okay, umur Hairo sebenarnya... Dia tak nanya umur, saya cakap apa tak tahu. Taklah, Hairo tak beritahu. Okay, tak tahulah. Adi cakap tadi lah. Saya siapa tanya? Adi lah, tak baca. Kenapa dia tu? My God. Tak baca, di atas tadi. Kat Weda. Okay, so apa lagi ya? Apa lagi? Apa yang tak tahu pasal saya? Saya tak tahu pasal you. Tak tahulah. Favorite music. Oh, okay. Nelly tak... Okay, oh ya, betul. Nelly music, Nelly kurang sikit. Kerana Nelly tak tahu pasal music, dia tak tahu beat. Dia tak beat apa semua, dia tak boleh. Kalau menari ke apa tu, mana dia fail.
So music tu susah sikit nak suka. Tapi Nandi suka tengok cerita Hindustan. Hindustan ni suka tak sangat. Nandi boleh hafal dia punya dialog dalam lagu tu apa semua dia hafal dari katam. Okay, umur Hairul 25 tahun tahun ni. Potong tu. Tanya saya gini-gini lah. Jangan kau marah, kita bincang. Tak ada idea tadi tahu-tahu. Okay. Macam ni lah kita angkat dekat tempat set. Gaduh. Okay, apa lagi? Ada saya buka topi? Kamu tak lawa. Benar ke lawa? Okay, Haa, 25 bukan 33 ke? Sebenarnya 33 tu ada satu tag masa saya main rumah taekwondo dekat Kedah. Tag tu umur saya letak dalam 80802304. So sebab tu orang keliru. Sebenarnya umur saya memang 25 tahun. Okey. Ada punya nak tahu belajar kat mana? Belajar kat mana? Hairul sampai form 5 belajar. Oh ya. Yeah, lepas tu Hairul terus ada terus buat kerja-kerja tu lah. Buat stun, buat kerja macam-macam. Hairul pernah kerja dekat KLIA, Hairul pernah kerja dekat McDonald's, Hairul BFA, Hairul pernah kerja dekat hotel. Semua benda yang Hairul pernah cat jalan tolong abang punya bisnes. Abang punya job, Hairul jadi kerja macai. Hairul susah lah untuk mencari duit sendiri. Hairul diajar membesar dengan cara susah. Hal-hal family Hairul macam boleh support Hairul. Tapi Hairul lah dibesarkan macam tu. Sebab tu lah Hairul rasa macam kalau kata sin-sin kampung, sin-sin yang macam susah orang kampung, susah nak tu, Hairul boleh buat sebab itulah kerja-kerja Hairul dulu. Macam makcik. Apa lagi yang Hairul nak okay tentang tapi Hairul lupa perkara tu? Aku tak play. Pengalaman paling menakutkan ke? Oh, tapi kat dalam tu ada. Okay. Tak cakap lagi, tak cakap mana. Okay. Nelly belajar dekat Subang, saya Dr. Subang. Nelly sekarang tengah sem 3 third sem dan ambil kursus psikologi. Teacher nak beritahu. Lepas tu okay. Nak dengar Hairul menyanyi. Hairul cakap tadi suara tak sedap. Sorry. Tapi diorang suka kalau korang nyanyi. Okay. Itu je. Nelly dulu, Nelly dulu. Belasah je, belasah je. Lagu tema, lagu tema. Oh, apa tu? Lagu ada mungkin lepas macam tu. Okay. Oh, tu. Baru aku faham. You buat ada punya beat tu. Okay. Ku renung keluar jendela. Betul lah. Okay, I support lah, keluar jendela. Mengagumi tu misalnya. Somai aku nak nyanyi. Dia menyanyi ke bercakap? Kenapa yang has been close? Reconnect ada tak? Reconnect. Okay. Oh, last minute apa? Lagu tu lagu tu je? Last minute. Katakan, oh, I love you. Oh, Siapa lagu tu kakak? Lagu mana? Tengok, tapi macam tu. Lagu-lagu ni. Tak ada lagu tu. I tak ingat, ini setiap tu nyawa. Sabar-sabar ya, kita YouTube. YouTube. Sekejap. Mana Zain? Zain shooting dekat dengan Nelly tadi. Nelly pun ada sesi tadi. So dia kena tunggu Nelly sikit sebab dia kursi banyak. So Nelly lari kejap. Kita dia balik kat dia. Nanti sana nak cakap? Tulak. Encik Kelantan dah cakap umur L dah beritahu tadi. Okay, lagi apa khabar ni? Dia ada muat? Hai, Tika. Lajunya. Nelly suka warna merah. Nelly suka warna. Lagu ni? Haa, ini! Haa, nanti aku sana. Ini ni. Ini ni. Dan apa yang kau mahukan dariku? Nama aku kata. Ini sama lah. Ini tak apa dah. Apa ni? Sabar lah. Sabar bila
harus aku menunggu cintamu. Tahu dia nak. Kamu jahat gila, masak koris, koris, masak koris. Maafkanlah diri ini. Bilang. You lah pula, your turn. Nak apa? Lagu ni lah. Situ je nyawa, try. Tak payahlah, itu tahu yang Jess nyanyi. Tadi pagi kaset dia nyanyi kuat gila. Ya ke? Bagi nyanyi. Cuba. Okay, baik cari. Nyanyi. Lagu lain boleh ke? Boleh, boleh. Tak kisah apa-apa dia lagu. Dia orang masuk ke kalau okay. Korang nyanyi? Ha. Harum nyanyi lah untuk korang. Ni first time ni harum nyanyi korang kan? Biarkan waktu terus berputar. Cintai kamu penuh rasa sabar. Sebab tu saya tak nyanyi. Cuba habis tak habiskan. Cepat. Meski sakit hati ini. Cepatlah. Ku ikhlas tu pertatang lagi dah kecil. Kau meninggalkan ku tanpa perasaan. Hingga ku jatuhkan air mata. Tadi you ada kacukan. Kacukan tak Nelly. Mama, Papa dulu Kelantan. So Nelly family lah. Oh, macam Hairul mix. Ayah Hairul ni 9 mak perak. Haa, ni macam gitu. Dah, tak tahu ni. Oh, tak lawak. Nelly dekat set dia dah bosan dengan lawak saya. Ya, dia dah macam buat banyak kali benda sama je. Dia tak special langsung dah. Dia dah sakit hati lah. Tak tahu benda apa nak buatkan Nelly. Okay, benda yang tak tahu pasal Hairul lagi, Hairul suka warna merah dengan orange. Hairul lagi. Saya suka Nelly sebab dia pakai warna orange. Eh, tak? Tak. Pun boleh. Pengalaman menakutkan ke, diorang tak tahu kan? Pengalaman. Jatuh masukkan tu. Oh, Nelly pengalaman takut sekali masuk ke Nelly nak dekat cintan tu. Saya syuting tau, masa dekat Melaka. Dan Nelly, masa sentuh kubur lama Melaka. So kat situ macam, sentuh kubur 12 malam. And Nelly masuk tengah period. And Nelly kena masuk dalam kubur, betul-betul kubur. So diorang gali, diorang gali. And kubur tu, macam diorang salah gali. Rupanya dalam kubur tu dah ada mayat lah. So takpelah, diorang pun gali kat sebelah kanan dia. Sebelah sikit lah. So bila dia gali, so Nelly masuk. So apa sini nak masuk tu, macam tangan ni macam ketar-ketar apa semua, baca apa semua. Sebelum dia masuk dalam tu, Nelly pintar kejang apa semua. Tak best cerita tu sekarang, dah panjang sangat. Baru nak masuk. Dah punya end story. Lepas tu Nelly, bila dekat dalam tu, mungkin Nelly lemah semangat, Nelly tirik lagi apa semua. So Nelly jadi kejang tau. Bayangkan, okay, Nelly tahu Nelly gemuk berat. Tapi bayangkan masa tu, dia mengaku dia gemuk kan? Masa tu macam 20 kru. Macam badan dia lagi besar pada Hairul. Tak boleh angkat Nelly keluar dari situ. Wow. So tak nak keluar. So dia tu Nelly, bila keluar tu Nelly macam teronter. Nelly macam kepala Nelly dekat jantar tu macam sedu-sedu. Sebab tu dia tak betul sikit. So macam tu lah. Mesti dia buat takut. Asa tu bagi takut untuk Hairul lah. Yeah. Takut so far Hairul. Alhamdulillah lah tak ada benda yang tu, efek tu tu. Makan ni. Kan. Cuba cerita, okay, korang dekat set kan? Apa perkara yang paling kelakar, paling sedih, paling best yang pernah berlaku kat set? Sebab I think semua orang nak tahu apa yang berlaku di sebalik tabi shooting. Tapi si Nelidia ni dia kuat kentut. Eh, gurau. Ada pun gurau. Janganlah takut. Bukanlah, you dulu lah. Kat yang best ni bila pagi datang pagi tu macam jumpa dalam nama muka semua orang tidur lah, muka berpenat apa semua tu kelakar. Ini sampai set before make up dia tahu dia kena make up dulu, dia kebaring kat situ, kuat lantang apa kat situ. Bila bangun dia, ayu dia semua jatuh. Buat cerita. Disgusting gila, sekitar macam pusing gigi, gosok gigi, mandi. Macam tu lah, lepas tu. Kata dekat set macam lah dekat, kalau tengok dalam cerita Hairul dengan Hadi dengan Zain tak ngam, tapi dekat set kita orang macam best friend. So
Nelly lah, Nelly banyak kena kacau sebab dia seorang je bunga kan. Taklah yang selalunya. Lepas tu dekat set tu, Nelly je macam selalu ada kat set. So kalau ada perempuan yang happy lah sebab mereka kru semua lelaki and cuma Mak Miza. Ada tiga orang je lah perempuan tapi dia orang buat Nelly bahan untuk dia orang kacau. So kena stres tau, dia akan suka Nelly gemuk. Nak tahu kenapa dia gemuk sebab dia orang cakap dia gemuk. So kalau cakap 40 kali lebih. So, dia buat muka dia gemuk sebab tu lah dia gemuk salahkan dia orang. Tak, kita bukan cakap sebab itu adalah fakta. Dulu dia kurus, tapi tak tahulah mungkin happy kot cerita dengan dia orang. So, macam mana? Tanda gambut. Okay, Harold ada 4 orang adik-beradik, Harold anak bongsu. Semua dah kahwin, Harold seorang belum kahwin. Single ke? Jeng. Soalan bahaya. Kalau cakap, ada orang terasa. Fikir. Tu tak jawab. Okay. Selain berlakon. Dah berlakon, Harold lah. Stuntman lah. Okay, kenapa tak jawab? Semua tahu dah you my girlfriend. Besar tu. Harold my girlfriend. Harold my girlfriend. So, korang... Please, beware. Alhamdulillah lah, Hairul dah kawan dengan Farali Naitris. Saya Hairul Azin Naitris dari 4 tahun. Nelly, boyfriend siapa? Nelly memang belajar. Betul, serius. Nelly memang tak boyfriend. Nelly memang saat Nelly baru 19 kan, so baru kenal dunia. Untuk sama. Bila nak kahwin? Bila nak kahwin? Nelly kan? Nelly nak kahwin bila? Nelly kahwin nak kahwin muda tau. Tak tahu kenapa tapi kecil ni memang nak kahwin muda. Mungkin gatal lah. Dia macam... Sebab kalau kita kahwin muda, kalau apa-apa jadi, at least kita still muda. Boleh. Nelly suka kahwin. Pasti macam... Kahwin muda tu macam best sikit kot. Kalau kahwin tu macam... Tak tahu, tak ada point nak cakap. Tapi calon tak ada. Macam mana? Calon memang tak ada. Okay, just calon tak. Macam mana yang Nelly suka? Tak ada calon pun. Kalau suka-suka lah macam tu. Kalau Hairul ada girlfriend. Mesti ada orang kecewa. Dalam tak ada. Apa, dia tanya macam mana jaga kulit? Itu soalan yang salah tanya kat Nelly. Sebab Nelly muka teruk. Nelly kulit very sensitive. So nak tak nak macam ni habis cuti lambat pagi ke apa ke, kena cuci juga muka. Sebab memang kena. Kalau tidak, sebab kita shooting everyday, makeup dah macam kat muka tak ada. Tak boleh menafas langsung. So bila Nelly macam break lunch ke apa ke, dinner ke, Nelly mesti dia cuci. Bagi dia bernafas kejap. Macam Hairul pula, nak cerita pun boleh cerita. Cerita lah. Macam Hairul ada masuk satu game reality show tu. So Hairul balik pada situ, muka Hairul jadi burn. Kalau tengok pada episod 1 dan 2, setiap tujuh nyawa, Hairul gelap. So sekarang ni pun gelap juga sebenarnya. So Hairul rasa gelap macam ni okey ke untuk lelaki macam Hairul? Taklah putih sangat. Okey ke macam ni? Okey lah. Nanti dapat result straight berapa? Tak banyak, boleh dapat 5 A je. So, banyak tu. Belakang kita dah 5 A je. So, Nanti kalau ada keluar kat straight mungkin apa tu dia dapat 6 A, tak semua dapat 5 A je. Hairul apa A? Okey, ada orang nak Hairul tabik. Hairul tabik. Eh, buat sekali tolong. Alah, comel. Okey, ada orang minta nak cakap comel sangat. Cuba yang cakap comel sangat? Kak Bedah punya style lah. Omel hangat. Oh, teguk ya. Okay. Kemudian dia dah jawab. Datang Singapura insyaAllah. Dah try kecek Kelantan dah? Dah kecek dah saat ni, yang awal kita kecek Kelantan. Kita kecek Kelantan dah. Dia orang Kelantan pun. Tengah. Dentorai. Dan? Sidru pun dah minta. Sekejap, kecek Kelantan. You jadi Kak Bedo, I jadi Sarina tapi bersih Kelantan. Jadi kecek dulu. Dentorai. Itu bahasa Singapura, dia kecek Kelantan. Oh, Kelantan. Kau kena buat suara lembut ni? Haa, buat suara lembut. Super, seperti TV di sini. Memek lah. Okay. Hal aku ni. Nama kau eh Kak Bedo. Kak Bedo mana? Kak Bedo. Halo.
Buat apa awak telefon saya malam-malam buta ni? Haa, dah donut je. Oh, actually. Actually, Zim punya Tina ada? Buat apa nak kecek dengan Tina Zim? Dia ada tak laki dah buat power kecek kan? Tak laki ni. Kau nak ajar dia spi, tang, tang. Kira tu je. Sebab dia tolong. Tak jaga Kelantan sangat. Itu pun alhamdulillah. Dah editor suruh ubah. Cakap mana yang boleh cakap. Cakap Kelantan. Dia tiba. Okay, try. Apa pun ni aku boleh cakap. Tapi tajuk dia pasal kau masak ni. Masak ikan ayo. So sebenarnya niat nak nipu season ni. Itu je. So saya dah ubah. Alhamdulillah dah buat one take ni tu. Dan jadi best lah. Saya pun tak sangka. Thank you. Thank you. Pemina nak tahu you boleh masak tak real life? Oh, ha, pandai. Serius. Taklah, Nelly boleh masak kan. Nelly macam taklah ada tip pro masak, tapi kalau dah lapar sangat Nelly, no choice, ada yang masak. Macam masak ni sedap juga. Tapi dia ada tip buat caramel, caramel ni sedap. Nelly dah ada boyfriend. Masa je, kenapa dia buat masa? Masa lah. Tak ada. Handsome, Hairul. Thank you. Cubalah menari. Haa. Dia buat step tak? Menari space tak besar. Kau nak tengok Nelly buat opah ganggam style? Tak bayang lah nak opah ni. Kena penuh air gegar tu tak boleh. Hairul dah buat dah. Dah cerita ni. Dah untuk real life. Salih. Ada orang tanya, kenapa selalu pakai baju kotak-kotak? Okay, tu lah ramai tanya pasal Hairul punya, Ikram punya karakter pakai baju berkotak. Itu adalah satu karakter yang Hairul tak pernah buat lagi. So, Hairul bila pakai baju satu kotak-kotak, dia jadi macam watak Ikram. So, Hairul nak bagi tu, itulah Ikram, bukannya Hairul. Hairul macam ni lah, Hairul selalu dengan cap. Kalau selalu perasan Hairul, ada pakai cap, pakai pretty shirt. Itu style Hairul. So, yang pakai kotak-kotak ni bukan Hairul. Tapi Hairul cuba menjadi Ikram. Dan alhamdulillah, Ikram itu adalah Ikram yang korang nampak, bukannya Hairul. Banyak persoalan ni Hairul dah orang tuju ke Hairul kan. So nak cakap banyak macam susah kan. So hari ni Hairul dah terangkan apa benda. Okay, nama pun ni Nick Zaris dari dia. Hello. Shane Rose, Nick Sin. Panjang, kena letak lah. Tak. Tak lama nak lah. Sekejap, nak tengok tajuk. Big sangat. Siapa nak tengok Hairul babak Nelly? Not funny. Tak boleh. Nelly kasih. Boleh lah babak. Baik dah tak sihat. Okay, thank you. Minat Korea tak? Okay, in real life Nelly tak, sejujurnya Nelly tak pernah tengok K-pop ni, tak pernah buka Korean, tak pernah tau. And bila dia cerita ni, bila director cakap Nelly kena jadi kena fanatik pasal K-pop ke semua, pasal Korea ni, so dia tengok tau. Dia tengok macam, it wasn't that bad tau sebenarnya. Dia orang cerita Korea tu lagi, sebenarnya best. Sebenarnya cerita tu memang best. Cerita Korea yang macam, betul mereka fikir, oh kenapa orang macam layan cerita Korea sampai tiga malam. Sebab memang cerita tu best. And orang punya berlakon cuma-cuma tu memang macam cute sangat kan. So, best. Jadi sekarang tak kata tak suka, tak minat, tapi boleh terima benda tu. Macam Hairul pula dulu, okay Hairul tak pergi kelas belajar untuk berlakon, tak ada. Hairul dia cerita Korea sebenarnya Hairul belajar acting. So, Hairul tak cerita Korea kan sebenarnya. So, sebelum ni ada buat satu cerita tu macam, yelah orang pernah tahu trema jahat, budak jahat. So, cerita tu Hairul banyak belajar pasal cerita Korea juga. Macam mana K-pop ni style semua sebab nak jadikan satu watak. So, senang cerita Hairul tengok jugalah cerita-cerita Korea. So, acting tu pun salah satu acting yang bagus bagi Hairul. Ya. Yeah. Nak tengok you buka cap lah. Okay, Hairul buka cap. Mama rambut. Hairul tak pakai gel. Sebab 24 jam pakai gel pening. Pening? Apa pening? Pening. Okay. Okay, satu lagi yang tak tahu pasal Hairul tadi. Okay. Hairul, kalau boleh nak keluar rumah, Hairul suka macam mana yang Hairul macam tu. Maksudnya, Hairul tak suka pakai gel, Hairul lebih suka pakai cap.
Dulu rambut Hero panjang, dia pakai apa yang sunsetnya tu. So macam tu je, itu style Hero. Hero bukan suka pakai jazz, mak-mak pasal rambut, tidak. Okay, kita sikit family ya. Okay, family ni ada 10 adik-beradik. And 5 perempuan, 5 lelaki. Family ni semua perempuan, yang kecil, yang besar-besar semua perempuan. Yang kecil-kecil boys lah. And then dia ada 3 kakak atas Nelly and bawah adik 2. And muka Nelly and kakak Nelly atas Nelly, Okasha. Memang kita orang sama sangat. Sampai orang ingatkan dia tu Nelly. Sampai kadang-kadang orang ingat Nelly jadi student sekejap lah. Sebab dia student tapi sekarang dah berlakon. Orang confused tak? Sebenarnya tu bukan kembar ke apa, tapi tu kakak Nelly. Karena beza 2 tahun je. So sekarang tengah shooting juga. Macam lah. Oh, panjang lajunya. Makanan. Okay, belum food dah bagi tau dah? Belum. Okay, makanan kegemaran Harold. Harold suka makan pizza. Itu favorite Harold. So, air pula, KY. Jadi, favorite ni dia semua benda, apa benda yang jadi nama makanan, itu favorite dia. Itu Nelida Sandros. Sebab tu badan dia ni. Tapi kalau tak pedas lah. Kalau pedas ni tak makan juga. Korang tengoklah tempat duduk, dia seorang je separuh. Jahat lah Aero ni. Okay. Part mana you paling, you guys paling suka time shooting? Bapak yang mana? Oh, okay. Jadi suka favorite. Oh, scene mana? Yeah. Oh, scene kalau Nelly, of course lah scene Nelly yang kelakar dengan Zin. Sebab Zin, dia jenis macam, dia kan man, dia very boy. Macam dia ni macam very flexible. So, dia macam boleh, macam tu kan? So, macam Zin dia very stiff sikit lah kan? So, dia kena, bila dia kena buat scene yang macam sweet-sweet tu, dia jadi macam malu tau. So macam kelakar gitu, dia punya reaction macam malu, tutup-tutup muka semua. So, awak nak cakap saya tak malu lah? Memang lah, dia tak ada perasaan malu. Malu dia terputus. So macam tu macam ni. So macam tu lah. Okay, Aerol asal daripada Serdang dekat dengan UPM. Macam tu Aerol dibesarkan. Dan mak belah Perak, Pantai Remis. Ayah Negeri Sembilan, Kuala Pilah. So Aerol tengah-tengah lah. Seri Serdang. Umur Nelly 18 tahun. Kita tahun ni 19 tahun. 7, bulan 7 ni cukup 19 tahun. So korang kena pergi hadiah. Ya lah. Okay, birthday hari 23 bulan 4. Boleh tak nak request hadiah? Biasa kalau ingin dia nak bagi. Ikram gede. Dari Nelly. Nelly punya birthday date 30 1970 1980 1970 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 1
Cairo, favorite place dia Rasta. Nak tengok mana Hairul pergi Rasta? Tak. Hairul susah nak jumpa Rasta. Hairul selalu dekat dan tempat rumah Hairul kat Sedang. Sebab Hairul dah biasa dengan kawan-kawan dari kecil. Itulah tempat Hairul. Tapi tak selalu sangat lah sebab kita syuting. Jarang lah dapat lepak. So dulu memang cerita dapat lepak Hairul lah. Hairul umur 25 tahun tahun ni. Hai Zika Muhammad. Muhammad. Dia tinggal kat Subang Jaya. Dan dia asal KL. Family dia dari Kelantan. Okay, jangan bergaduh kat dalam ni. Ada yang bergaduh. Okay, wah. Tak, nenek dia bukan daripada Sarawak. Sarawak. Dia cakap apa? Sarawak. Itulah Sarawak lah. Sarawak. Sarawak? Kakak, Sarawak ke Sarawak? Malunya. Oh, Sarawak. Cuba cakap, okay, tadi dah cakap Kelantan, cuba cakap utara pula. Boleh tak? Boleh. Awak hang jadi jabu ni, pasal apa ni? Pi mana tak tahu? Pi win. Okay, ini berbakat dia bercakap tu, dia bercakap Sabah pula. Sabah tak tahu. Okay, Sabah, aku tak tahu cakap Sabah apa. Tapi aku ada semandak seorang. Ni semandak aku.
Semandak. Faham tak? Haa, tak faham lah tu. Semandak. Semandak tu girlfriend lah. Masuk macam tu lah. Itu kalau cakap sabar, Pak. So faster. Aku orang kat tu pula. Jika anda tersadai di sebuah pulau, siapakah si dia peneman anda? Okay, so Hairul dulu. Nelly dulu lah. Hairul tak fikir lah. Kalau Nelly kalau tersadai kat pulau, Nelly tak jauh sangat. Jangan sekali dengan Hairul. kalau Nelly tersadai kat ni, mesti ada nak mama. So, ada dengan mama Nelly tau. Kalau yang lain, mungkin ada Brad Pitt kot. Jadi Depp ke, so macam rasa safe sikit lah. Hairul tak kisahlah kalau terperangkap kat pulau ke apa. Asalkan kalau Jessica Alba di sebelah. Rasanya macam terperangkap selama-lamanya pun tak apa. Sebab sebenarnya dulu kita orang ada fair tapi bukan dari. Yang harut sangat boleh ya. Tak betul betul. So Nelly nak kalau dekat pulau tu, Nelly suka. Nelly suka pergi pulau, so rasa Nelly takkan tersadai kot. Nelly rasa Nelly akan buat rumah kat situ apa semua. Okay, kalau tak jadi artis lah. Kalau tak jadi artis, Nelly jadi apa? Pelajar. Bukan pelakon, pelajar. Hairul? Hairul macam Hairul cakap tadi, kalau Hairul tak jadi artis, mungkin sebab sebelum Starman, Hairul macam-macam kerja buat. Dia cakap tadi, Hairul pernah cat jalan, Hairul pernah kerja KLI, pernah kerja RPV, pernah kerja McDonald, hotel, apa semua. Tol je tak pernah kerja. So, Hairul tak tahu apa yang Hairul jadi. Tapi target dia memang nak jadi, ialah jadi seorang yang berjaya, itu je. Jaya dan tak menghampakan mak bapak. Itu ni akhirnya. Ada orang tanya, siapa yang reka ayat omel sangat? Saya. Tipu sangat. Tak, comel sangat tu daripada kawan-kawan Hero sebenarnya. Kawan-kawan Hero bila cakap-cakap, omel sangat. Dia kan rempit, so omel sangat lah. Hero memang bersedang. So memang Hero nak kata rempit itulah kawan-kawan Hero. Cik, tak lah main je dah. Cik pula. Tak, ni betul. Hero tak kisah. Hero semua orang yang berkawan. So macam tak ada benda. So macam ayat-ayat macam tu lah keluar. So Hero curi. Hobi Nelly? Hobi Nelly makan tak lah. Hobi Nelly Nampak. Hobi Nelly fishing? Tak lah Nelly hobi swimming. Ayat dalam sekolah sangat. Bila datang ni swimming. Kan? Macam Hairul macam tadi kan. Hairul pun memancing. Hairul minat mancing. Rock climbing. Lepas tu Hairul pernah apa. Ada benda yang lasak-lasak. Sebab Hairul memang minat dia macam tu. So, thank you. Apa nama ni? Ya, Nelly sangat belajar. Nelly tengah belajar pun. Okey, Hairul buat. Jahat, budak jahat. Orang minta lah. Kenapa? Apa gini-gini? Ada orang itu semata-mata je lah. Tak, sebab filem dia before this ada jahat, budak jahat. Korang couple sweet lah. Sweet ke? Sweet ke? Apa kerangan dia? Sweet lah. Jangan tipu. Jangan tipu sangat, ya Allah. Kau ajar. Dah tengok dalam TV tu, okey lah, lebih kurang lah. Sebenarnya, apa cerita dia perasan ni? Tak main je. I love you too, Aileen. Hai Fatia. Korang jangan lupa ke tengok petang ni Stage Nyawa. Episode berapa hari ni? Episode 22, 23. So yes, next. So dah last dah. So make sure korang tengok and make it trending again. Dan alhamdulillah tiap-tiap hari kita punya cerita trending. Terima kasih sebab tengok cerita kita orang. I love you too. Okay, dia sebut nama satu-satu, okay? Ayah, Lia, Ain, Mamai Mia, Fidala Luna, itu. Akmal, Amira, Nuri Batrisha,
saya eh Nadia Amir Anwar. Idola Hairul siapa? Idola Hairul. Idola Hairul Tony Jaa, pelakon Ombak. Itu adalah idola Hairul. Mana orang suka dia? Sebab dia memang bagus. Lelaki semua idol. Tu doa lah Hairul jadi macam dia. Doa lah. Idola Nelly? Idola Nelly Emma Manan. Emma Manan, yes. To be honest, Nelly memang suka sangat Emma Manan. Sebab dia seorang pelakon yang very method. Bila masuk set tu, dia cuba menjiwai watak tu macam very perfect lah. Sebab dia suka sangat dia. Tadi ada request suruh korang orang buat muka comel, paling comel. Dia tak, nanti. Saya boleh dia lah tapi tapi dia tak comel macam mana? Dan muka memang macam ni. Muka comel ke je. Comel. Entah, saya pun tak tahu lah. Sebenarnya apa yang jadi dekat cerita Setia Hujung Nyawa tu adalah spontan. Dan bila minta balik, Harun macam tak reti nak buat macam ni. Ada buat satu dance tu, cuba you buat balik. Dekat taman tu. Oh. Dia tengah jogging. Sekejap. Dance tu lah. Masuk okay frame lah. Ni. Kelebih. Tak, okey. Masuk. Okay. Nampak. Okay. Don't worry. Korang boleh tag Twitter handle sekali eh? Nantilah. Jadilah. Boleh. Apa ni kak? Instagram. Twitter. Okay. Hairul tak tercalon dalam APP. Tak apa, akan bukan tahun Hairul kot. Tak ada. Cerunan awam tak ada. Dah dah berlari ke tadi? Tak. Pergi dah berlari. Lah tiga lagi. Kalau nak bukan rasa cepatlah kesian dia orang tu siapa tak baik. Okay, Hairul dah buat lah. You dah buat. Buat lah. Sama-sama. Ayah ajak, ayah ajak. Nonoh lah buat minum. Ayah ajak. Tak nak? Okay. Sini, tangan kat sini. Nampak tak? King Kong ke apa tadi tak tahu lah. Bergegar sebab ni kejap. Hai Fatin Farhana. Pukul 6. Masuk. Okay, Instagram Hairul. Hairul Azrin, sambung. Okay. HairulAzrin. Type. Okay, Hairul type. Eh, cuba Allah. Siapa ni dia? Apa webcam ni? Tapi boleh dengar suara you. Jangan kat mana dengar suara. Cepatlah. Best tak berlakon dengan Zera? Yes, you okay dia. Okay lah, biasa-biasa je, macam fine, macam tu. Normal lah. Saya pun pernah shoot dengan dia sebelum ni, so macam okey lah. Yes, Nelly selesa sangat dengan rumah sebab kita orang dah macam lama kan shooting. So, selesa. Bermula tu at first tu macam ada mak scene fokus yang banyak scene dia. So, dia dah lama kenal dia. Dia naik amat sesekan sikit kan. Dia mula malu. No. Ya, yeah, dia mula dia cakap, eh, Amma macam mana? First, kita tak pernah cerita lama. Kita berfungsi kita orang, dia kena logo dia ni. First scene ada dengan dia. Belakang-belakang. Ya Allah. Hai. Macam mana pengalaman jadi wife dalam drama tu? Pengalaman jadi wife? Haa, jadi macam ni tau. Nelly tak pernah berlaku jadi wife ke apa kan. So, wife yang umur macam Nelly. So mak macam director tu cakap, just be yourself yang anggap dah kahwin. Macam mana? So dia macam, macam ni je lah. So dia buat macam ni je lah. Macam tak dimasak apa semua. Tapi bila part yang macam Jackson ke apa semua, ada juga rasa takut nak kahwin. Tentang mana lah tahu sebab kita tak kenal dia buat macam ni kita kan. Dia kena sabar sebenarnya. Pemilih. Dia begitu Mira. Lepas shoot ni Hairul rehat 2 hari. Lepas tu Hairul akan ada shoot cerita lain pula. Nelly shoot apa kan? Lepas ni Nelly akan belajar dulu lah. Rehat kejap. Nak kesan kejap. Kita baru shoot balik.
Hello, insyaAllah 12 hari bulan ni akan ke Terengganu untuk Hot FM friendly match bola. Hai Siha. Dah mention lah. Hairul ada Facebook. Hairul Azrin Idris. Really? Tak ada dari Facebook, dah tak tahu lah. Dah kena hack kot. Aku dah pandang. Hai Kram. Apa you suka buat during your free time? You lah. Okay, bila free macam you cakap tadi lah, salah satu hobi Hero memancing, pergi rock climbing tu lah hobi-hobi Hero. Bila Hero free. Hero memang selalu macam tu. Hairul tak sure lagi belah mana. Hairul beritahu Hairul akan ke Terengganu pada 12 hari bulan 2. Di belah mana, nanti Hairul akan update kat kita, insyaAllah. Nyanyi lah tadi dah. Kau tak sedap. Korang, apa sehingga? Okay, Abadi, thank you upload video tu. Hairul, terima kasih banyak sebab ada yang edit video Hairul seorang. Untuk yang scene-scene tu Hairul appreciate sangat. Zita nyanyi lah, oh my god, Zita. Lekat video Zintan. Dia ni suka sebab Zinta. So sebelum scene tu Lelah kebaksa dia, Cakap video Zinta. Dia pakai cakap, dia kan jinak sikit. Ini nasi kucing. Omeng kan. Saya dah cakap tu pun segan. Suka Justin Bieber. Siapa suka Justin Bieber? Soalan kepada korang. Tak suka. So, okay, artis Malaysia siapa yang bagus. Korang suka? Tak, yang penyanyi. Penyanyi suka siapa? Hello, tiga orang. First, Datuk Siti Nurhaliza. Dua, Awi. Loh, sama. Tiga, Zaman Islam. Zaman ni tak, yang dia suka cerita tu. Dua je yang suka. Empat lah, Lan Crystal. Dua tu je yang suka Siti Nurhaliza dengan Awi. Awi. Amy Sir. Oh ya. Kalau lepas ni berlakon drama lain ke, filem ke, you nak berlakon dengan siapa? Jom, kita berlakon sama lagi lepas ni. Kita orang akan berganding bahu. Berganding bahu ke? Tetap sedap je bunyi dia. Berganding bakat. Nelly, ada orang tanya, you sepupu dengan Caca Mak Info ke? Tak. Ada kena-kena langsung? Ada. Kalau lepas ni berlakon lagi, nak bawa watak macam mana? Nelly, kalau ni lepas ni bawa watak. Mungkin yang... Ini suka action movie walaupun dia tak suka. Wow. Yes, ini suka action movie. Sebenarnya dia nak buat yang bukan beri ganas ke tu. Tapi tu kena banyak practice kau-kau lah. Hairul? Apa tu orang ni? Bawa watak aku lepas ni. Okay, Hairul teringin dapat watak jahat. Watak jahat yang muka baik.